Saya nomban ah, lupa kok. Sebelah ini, kiri. Sini, sini. Ayy, alah. Ah, kejap ada orang my favorite streamer streaming ke Jepang. I forgot. Al, yesterday I wanted to be the first but then you cakap tak dapat. Yeah. Ada orang claim sudah. Dasar. Dasar. Bukan aku tapi aku pun dapat claim. Siapa Al? Nemi. Nemi. Nemi tu eh. Okay. Boleh macam ni? Mesti kelahi dulu ni. Siapa? Ada dah. Oh, okay. That's how I throw. Okay. Oh, nah, sorry. Terbuang. Yo, I'm glitching. Still issue. We're trying. Mana lagi cabbages. My cabbages. Yeah, tuna, yeah, si crepes. Yeah, thank you crepes. Thank you for number one. Ini siapa kan tuh? Kawan aku betul. One day. What do you mean? Oh, one day ko. The day will come, eh. Belum tu aku tu tunjukkan apa. Ya, aku kan komen apa-apa rasi L punya. Hari tu aku cuba komen, dia dapat semuanya. Saya dapat belum, aku sign up. Napa. Kau sign up. I was gonna sign up. Oh, ini cabbage. Eh, dembelnya. Kebeji, miss, kebeji. Kebeji. Eh, nah, salah. Jap. Ngani cucumber, not cabbage. Oops. Easy. Down. Hello Roxy, hi. Welcome to the stream. You're doing great. Thank you very much for stopping by the stream, by the way. Really appreciate it. Ngapa aku cepat tu? Napa negara? Tapi aku ni dapat atau start pasal. Oh my god. Kenapa negara kali? Hello? Hello? Aku armo je tak. Okay. Hostnya tu. Nande. Hostnya. Sudah tadi pajalnya suruh mah host diucap lagi hostnya. Sudah dah, dia tak mau host nah. Kota host. Jangan aja mani. Aku becok OL ya. Main-main. Oh ya wes, jangan ku main tuh segitu si Hasma. Damn. Sabdi tu Syamni puncak. Wei. Mana ni? Sini. Apa ni kamu? Aku mana boleh ni? Memang ada starter. Eh? I don't know. Apa? Main game dia awal. Oh, ada. I'm good, Roxy. This is too easy. Good. Yeah. How about you? How you doing? Kejutan. Kejutan. Warm up sini. Kono stream. Kalau ini kita main BS. Mau main BS? No. Oh, lah. What game is that? How do I chop? Lawan BS. Apa tu? VS. Boleh. How do I chop? Oh, there we go. Oh ya, ni channel putong. Kena blue tick. Ya, takkan. Sabar sup di sini. Ah, kena tampar lagi. Ani. Hello, Fu. Hello. Welcome to the stream. Really appreciate you stopping by. Apa lagi sekolah perani ni? Tak tahu apa sekolah perani. Eh, orang membaling udang kan? Ni berbetenang eh. Maju. Mahal pang undangannya. Basar lagi. Cuma kepala aku basarnya. Allah lupa. Cuma mulut tu customer dapat sesaban apa-apa tu ya? Entah. Cuma. Jumbolus ya? Itu apa? Suka dorang tu macam bolantoh ha? Bolantoh. Dah fresh. Aku jual spek lantai ya. Itu. Jangan mat. Astaghfirullah. Bapak nak. Itu dia bagi tinggi darah ni mainan. Bagi aku itu udang. Mengadu.
Ashley ma. Sini, sini, sini. Wala. Siapa yang membaling-baling di lantai ani? Sapan to eh Ania. Apa production eh? Tekan ani eh. Eh. Hindi ko tambil lagi udang ani. Plating di lantai saja, okay? Naju-naju kita. Naju ah. Sino ko tambil ni? Anta. Eh. Ba. Ayo, kecap-kecap. Basta. Eh, sorry. Aku sempat tajing pulang. Eh, sini kue berehat eh. Sanang eh. Sigup-sigup ya tadi, Jong. Ah, spok brek lo, spok brek ya. Tuh, kurang. Stress ya, tuh. 1K, dong. Mana? Mbak duit. Homing ya gimana? Nih, sensei kami ya. Halo. Main Stardew Valley rasanya. Excuse me? Nice. Wah, bagus eh, Wolfen eh. Nice. Aku tolong kali ya, aku tolong. Oh, kau tolong. Udangnya ni macam cuma buat production udangnya ni. Chill sikit. Ah, boleh kah? Okay, boleh. Aku ada smoke break ni kejap. Boleh, smoke break lah. Agak tak hujung. Mana lagi kita ni habis lah. Ada masih. Minta macis. Eh, siapa? Nah, pakai saya tambah kah? Ya. Jauh orang sih gua pakai lama Allah. Gila, pisan dari tampak lah jua. Beda dangus bulu matanya tuh. Jangan namanya di bawah ke bawah. Sigup ya dulu di taruh bawah. Gila. Instruction not clear. Momonya sekali lah ketambak. Benda satu badan. Eh, but can we do something difficulter? Ba. Difficult. Ada orang komplain dan too easy. Let's go. Mana? Arcade versus. Coba. Versus. Mengapa kan sekarang ada yang versusan? Stress bunyinya tuh. You're about to go offline. All online is a baby. What do you mean? Huh? What do you mean? Is it? Make sure it's online public. Oh, okay, public. There you go. Random. Aku pilih buffet balloon supaya stress. On. Aku pilih atau lah ravenous rapid supaya stress ya. Aku pilih. Inilah. Balloon. Yeah. Cepat krem tu jariku sudah balum lagi ku eh. Siapa dengar aku? Entah. Aku. As aku. You with me. Okay. Aku sama Ami. Excuse me. Okay, thank you. Mana daging? Oh, di sebelah. Ada. Aku lemat tu banyak. Eh, salah makan. Eh. Warna merah, warna biru. Kita warna biru. Aku bagi sah sini aja, Pak. Daging. Oh ya. Yeah. Let me just take this. Mana mentro? Ay, jangan gugur. Nih. Okay, and then. And then cheese. Oh, kada cheese. Kada cheese. Tomato. Tomato and lettuce. Wah, kenapa buang? Kemutong. Nih, pingan sini. Tetap belok. Alah, lari ya. Stress. Nah, tepuk. Safety ya. Iya, jenis kalau... Ya, aku tunggu dulu sama ya. Mana tak aku bleaching ya. Jenis sekolah. Oke. Ania, aku bergerak kah? Kenapa ya? Without my own consent. Oh, kejap lah. Aku... Lectus. Bro, Lectus. Wait, my skin. Wow, gugur ya. No! Oh, dia kan... Oh, no. Lo, I'm sorry Zam, bukan aku pasal. Okay, Zam, let me tell you. Woi, aku tidak dapat pick up apa-apa. Okay, aku sih masak, okay. Let me just pick this up. Aku tidak dapat pick up apa-apa. Mana? Aku nampak kok diri sih. Bah, tidak ada harapan. Oh, ada gugur. Eh, what? Mana? I keep moving away. Legging. Oh, ya. Mantap legging. Bukan sebab aku ndak hantar. Sudah cakap nih, sudah cakap UNN ada deh. Okay. Imagine. jangan dicakap. Ani bitch. Asma lagi.
Allah. Okay, nah sudah selamat, selamat. Okay. Okay, okay, satu bismillah. Jangan gugur. Okay. Ini cabbage. Mana pinggan? Nih, aku bawa, aku bawa pinggan. Okay. Okay, thank you. Wait, tinggalan nata nih, Jet. Berapa ratus tuh? Nih, tak terlambat sudah. Betul, nanti betul. Okay, okay. Pinggan, pinggan. Jangan lupa bawa pinggan. Please, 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 please. Bawa lah taruh sini. Okay. Eh, bukan. Oh, gugur. Daging. Eh, daging siapa nih? Budiku sabotage nih. Woi. No, no, kena sabotage dia. Kena sabotage dia. Eh, jangan tak betul lihat ni, woi. Aku halal, aku halal. Aku halal. Okay, bagus, bagus, bagus. Lah, mana boleh? Yang bagus. Boh. Takut. Eh, aku ngambil ni apa peti ah. Okay. Jantui. Oh, pinggan bro, pinggan. Anak lagu gue dia. Cabbage sama. Oh, mana cabbage? Eh, apa nak gain cabbage? Lepaskan. Oh, okay. Because to know it over, no over. Over again, don't make me change my mind, my mind. I will live another day. You will stay strong. Easy. Ini tidak adil, pasalnya kami glitch kan tadi Jet? Yes. Oh, lurus tuh. Yes. Nah, tukar itu banyak sumpahan pun yang ada deh. Bang, potion, potion. Potion? Ah, potion. Potion, potion. Oh, potion. Okay, change. Alright. Potion. Apa potion? Come on. Potion. Eh, nah aku buat potion-potion ni. Potion. Laju kamu keluar lah. Aku baru. Iya, dia tekan dorang dua tu eh. Ini lagi cakap batu bah. Goodbye. Bye. Bye. Astaga, ada lain. This is another lemon tree. Masa ada tadi lemon tree-nya ni. Tap. Tararap tap. Aku mau. Tap. Aku, tree lagi. Aku mau. Aku mau si Asma punya MBTI. What's MBTI? I give you the link. I give you the link. Yang INFJ, IBTE. Oh, oh, oh. IBTE. Salah. Salah. Should I do it now? Well, wait. 100 question tu. 100 question tu dah. Ah. 800 question. 100. Aku pernah buat dulu, El. Tapi ada aku pernah buat recent ni berubah lah. Pasal ya, you can change kan within time. Oh, last yeah. Aku buat was 2020 kali. Something. Oh. Jom lah. 2020. Oh, buat invite aku guys. Kamu jangan. Aduh. Nanti jangan main. Ya, main, main dulu. Mana satu ni kamu mau ya? Buat MBTI, you tak online. Iya. Sama-sama online buat MBTI. Padahal. Sambil atas sebelum nunggu kamu invite. Mana invite kau ni? Invite kau mana? MBTI. Siapa tu ah? Ay, lupa aku astah. Lupa aku. Graphic spider is serius ke yang seorang atau yang poli yang PTI eh salah oh salah tu bah soalnya wifi mana mana romantic sikit romantic slow and steady kacau kena lagi ni lagi ya. Ini sabot, ini sabot. Do we have to do this? Wifi baru buka puasa. Oh. Imagine. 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 Belum kok buka. Imagine. Imagine. Kerana malam ada anu ni, ada PTW kamu. Maybe ada kacau kali. Tapi should be no the impact lah. Bayar ada PTW kau bila ada MBTI mo. Banci. So smooth eh. So smooth. Handle eh. Ini puji ya, ini puji. How do I do this ah? There you go. Canda ni ah, siapa? Siapa tu yang pusing-pusing tu? Poseng. Spider on. Mana kawan kita dua orang ni?
tekan how tombol ni. How do I change the screen to like window? Sudah ada. How to change it to window? Astaga, nada. Mbak, aku sending sekali. Option. Nada, nada dapat tukar jadi window. Oh, nada ya. Full screen. How do I change it to my other monitor? Usually, I use the thing. Can you like drag it? Aku salah tekan sesuatu tadi. Hey. Nah. Bangun, bangun. Bangun. Mana my mouse? Kamu mana mouse ku? My mouse is not mousing today. Kena. Sekejap guys. Eh, mana aku? Mana? Aku tak nampak aku. Mana apa? Kamu. Mana aku? Mana? I don't see you too. Siapa terbang-terbang ni? Tapi aku nampak si Il. Terbang. Cuba kau terbang-terbang. Ya. Cuba kau gerak-gerak. Dapat, ah. Aku nak tahu di mana aku. Cuba kau gerak sini. Kau gerak sana. Oh, kau ada sini. Tapi kau nampak kami. Oh, aku nampak kamu. Sekejap, aku ada nampak bayangan tadi. Sekejap. Oh. Eh. Bukan cuma tu. Eh, nande? Eh, mana kawan kau ni? Dah. Eh, space. Dah juga. Eh, tanda. Coba kau tekan E. Eh, sudah. Arah, anu tu kan? Sudah. Coba kau tekan B. Back. Tahan, B. Tahan. Back? Aha. And then, coba tekan E lagi. Nanda, terpaksa tadi lock. You keluar dan I invite you lagi sekali. Ba ba ba. Tunggu tunggu tunggu. Siapa? Siapa? Okay, I invite you again. Sorry, menghampakan. Kenapa? Apa yang nambah kau waktu? Apa dalam aku? Ada apa? Ada semua nanti, I told you. Ada tempe, ada kacang ada... Nah, ada dah. Aku mau tempe, aku mau tempe. Seringgit berapa? Pandan, tempe. Ah, tempe. Sayur. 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 Sebuting? Oh. Sekarat. Sekarat? Eh, mahalnya. Subhanallah. Tempe bukan seberang tempe, nih. Tempe spesial. Tempe tempe. Tempe tempe. Eh, apa lo dengar? Alah, yang ini. Ini easy ni. Aku tukar mode easy sudah. Ah, easy. Okay. Should be okay. Should be okay. Aku ambil mushroom. Pusing. Oh, ini daun. Eh, I mean pork tu. Si manusia ni manusia, manusia and mushroom. Tu siringa. Okay. Sabar. Manusia. Kau tenang. Mushroom. Siapa sudah kena kacauan tu? Pating je lah. Tolong tampar eh. Dua orang lagi menampar kau. Kau ambil mushroom lah. Personal to. Minta mata. You press to take this. I don't remember. Ada spider. Tolong. Okay. Kamu apaan kutakan ni? Unit tin, unit atau glass. This one. Okay. Oh crap. Hiya. Hi. Eh, siapa ni? Thank you. What do you need for this, the mata? This one? The mata, yeah, you just... Press space. Yeah, you just... Mata tu space ya. Yeah. And then tapi lari lah satu. Space? Tadi wah, aku nak ambil ni. Space. And then lari. Jaga. Space and then lari. Kena pun. I don't know, kamu pakai tu bang controller. I'm using... Aduh! Eh, patu badaun. I mean, pakai you. Jaga. Nampak. Nampak. Lebih berpusing kuat tu tadi. Ini sudah masak. Sudah. Kalau driving tu ah, keluar sudah tu jadi jalan. Bawa tu junde keluar jauh sudah. Eh, yang ada tu.
Yang biru itu apa? Yang ada masih hantu, hantu. Hantu sama daun. Kah? Then I will do my daun. Daun ada. Jap-jap. Nuk pasti. Oh. Ah, hantu sama tu ginger. Jangan kau dengan aku. Aku sih sampai sini ya. Oke. Wow. Mayo. Okay, hi. Let's. You know what? Okay. It's okay. It's first run. First run. First run. Nice. First run. You're doing great, thanks. You're doing great. Okay. I forgot this one. Ginger, and mushroom. Give me mushroom. Okay. I'm doing ginger. One mushroom. No, ginger. Ani kena mushroom. Okay. Eh, putong. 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 Ah, sabarlah. Mana mata ni? Dari matamu. Matamu kumulai. Jatuh cinta. Ada buaya pula. Nah. Mana burung ini? Where's the owl? Ni di atas sebelah kanan. Eh, sebelah kiri. Oh, sana. Eh, ni belum ku tampar, soalnya lupa ku. Pare. Oh, sekali hisi aja. Mata apa yang guna? Ginger. Sama manusia ya guna. Manusia. Okay. Jangan alam manusia. We do with it. You need ada ke mushroom? Kena potong. Ya. Ya, mushroom. Mushroom. Masuk kanan? Iya. Eh, no. Sikit lagi. Jap. Jap, jangan dulu ke sebelah. Oh, aku pusing doang. I thought we need mushroom. Bah. Sebelah. Takut hantu tu. Oh, aku takut hantu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Dua manusia ya, dua manusia satu mushroom. Ini tu potong atau daun atau? How do we throw this out? Daun dulu, tuh daun ada dua. Oh, okay. Yap. Ah, kayu. Ambil hantu. Laju. Thank you. Nuk pernah nimbawa, okay. Okay. Ginger kan? Dua ginger, satu mushroom. Ada tua spider. Spider bagi slow. Ginger? Oh no, hantu. Which hantu is that? This one. Okay, go. Nice. Yang biru apa? Yang biru tu apa? Kamu blue ah. Blue is ginger. Ginger and sama down. Daun. Okay. Gila kali spider ni. Yo, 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 yo. Ha. ginger, mushroom. Gugur tadi. Oh, gugur. Ya, pasal kena anu. Aku pun gugur. Apa lagi tadi yang tu? Ginger mushroom. I'm trying to get the mushroom. Bangun sudah kau tu, Jit. Oh, nyama aku tepi. aku gugur lagi dengan mushroom. Ani, macam aku banyak. Nggak dapat. Kurang ajar lah. Dapat kan? Nggak dapat. Putung. Hap. Oh, jaga. Tau relax di sini. Hai. Biru tu belum bantar tak? Belum. Okay, tunggu. Okay. Jaga ghost. Ada tua. Ada. Oh gosh. Oh gosh. Okay. Laju. Okay, thank you. Atau apa? Ghost sama. Ghost sama daun. Eh, dah ginger. Okay. Ghost and ginger. Ya sebelah tu yang black. Berry. Mana basket untuk ambil berry atau nak? Nih. Sekejap ah, aku ambil kayu. Where is the berry? Apa? Basket and si berry. Berry sama daun. Okay, I'm gonna take the berry. Okay, I'm trying to send this thing. Can I do it? Yes. Oh, hantu. Jauh tak lagi berrynya ni, Allah. Wah, second. Yay, we did it. Oh, we did it. We did it. Alright. Hey, Zimut betul gila. Yeah. Yang Zimut ketua palo ya. Oh. Yeah, last time anu kok happy and you know it. Okay, we'll go ni lah yang dua. What happened? My screen black. Eh? Wah. Right now? Yeah. Cepat. Oh no.
But you guys were still here, so I don't know what happened. Too much thing to. Oh, eh, hello. Ya Allah. Hey, wait, ada seorang terdisconnect nih, soalnya hilang badannya. Is it me? Hey. Yes, it's you. We need daun. We need daun. Kayu mana? You can fly, tapi sekarang lepas satu misi berjalan. Kayu di tengah-tengah. Can you invite me lagi? Okay, I invite you. Can I invite you during the game? Oh, you guys are playing now? Yeah, we're in a round. Okay, never mind. It's okay. I like this. Sabar. Sabar. It's okay. I understand. Who can understand? Gila, ada paling jauh lagi tempat gunting ni nih. Tempat gunting, patung ni nih. Apa lagi? Mata and apa? Mata sama rose. Ginger sudah ada. Matanya ada kamu timbo tadi kan? Aku nampak. Kau ada boros. Daun-daun. Tu nak mata, siapa ambil? Kamu buat yang mana ni? Yang mata. Ni aku ambil mata aja. Nuk dapat berjalan saka. Instead of bloody. Okay, kita dapat mata. Okay. Hello, Mikey. Swagun, kamu ke Swagun? Hello, Swagun. Hello. Mata lagi apa? Mana lagi? Daun-daun boleh. Daun-daun boleh. Eh ni, rosa. Rose. Rose sama garlic. Ya. Kan kamu lihat tu aku ada lihat. Ni si di atas sebelah kanan. Ya betul-betul pah. Betul-betul. Eh? Andangnya betul-betul. Aku pakai memory. Oh. Okay. Oh, aku nampak. Aku nampak. What do you mean? It's close. Down. We need down. Ah, scrollnya betul-betul. I think lagging kali ya. Lagging ya. Atu baru ya trick tu nyamuk. Down. Ah, ni mirip mata. Awak ni mata kau. Down yes down. Down. Oi, butuh. Kaca. Bubble. Okay, mata. Mata and apa? Mata. Mandrake kan? Yes, mandrake. Manusia. Okay, got it. Rose and garlic. Lagi satu mata ada. Ada. Tu iya sana malu. Ah. Kalau aku tak ada, aku push kau tu awas kau. Yeah, I know. I wasn't blaming. Aduh. Sakit. Nah, mata. Kena marah gitu. Aku tu awas kau. kenapa ada ini? What happened? Mata menganu aku tadi. Mata menganu. Yo, anyone can potong the mandrake? Ada sudah. Ada. Dia bisa. Mata menganu. Mata menganu. Hijau. Matamu ku mulai jatuh cinta. Okay. Melating. Melating. Jatuh cinta. Ada bayangnya. Sakitku yang ku suka Afghana ni jadi rusak. Aku tidak. Kenapa? Kau masih sayang kami kan? That's not lagu Afghan lah. Is it not? No. Itu lagu siapa yang namanya? Fake fans. Here we go. Kamu guna apa lagi daun kah? Kursa. Is it L? Ah! Oh! Tadi ini apa nih? Bunuh diri. Aku di sini sih menunggu. Kan depan lu ya. Where's the mata? Aku udah nampak iya. Malu. Malu ya. Where'd he go? Tanpamu, tidak akan dapat. That's true. 3 ruby. Oh, okay. Thank you know what? Let's do this with Amni. Thank you, Mikey, for stopping by the stream. Really appreciate it, by the way. I like this. This little company or of a cook look kind and lonely right now. What do you mean? What? Vegan. Kalau yang main Overcooked, mana dapat kami mahu tu? Oh, si mata ni sini. Aku volunteer keluar. Weh! Hah? Apaan sih kamu? Mengapa ya? Hi, Trey, please. Hi, Trey. How do I do this again?
Windows. I forgot my my cups. Have you guys invited me? Yeah, I did. Right. Okay. I'm drinking water. Did I not? I did. Sabar. Macam kena tuduh je tadi tu kan. Terasa aku tadi sikit. Sikit ikut sambor tadi. Which tastic? Did I what? Not to na ya. Hello. Jom. Okay. Aku itu siapa trick? Patrick. Eh. Kamu guys kena lihat si mata. Ya. Aku bawa Rose. Mata is ah. Okay. Ya, main deck. Kamu jembatan nani? Macam jembatan kembong. Okay. Kebanggaan kebanggaan negara kita toh. Kebanggaan negara Brunei Darussalam toh. Kamu aku nak ada Eli sejui. Tegalam eh suara si Asma. Eh mana ni? Nah, dua mata. Eh sabar. Mama apa ni? Eh. Bila bisin ya kononnya? Bah, kini. Next round, kini. I hope you enjoy the stream. Daun. Aku ambil daun. Aku ambil rose. Ah, never mind. Mana sasaban? Di bawah, sebelah kanan. Daun kamu nak ambil daun sekali apa? Alah. Aku ambil rose. Okay, nah, aku ambil daun. And aku. Satu lagi. Sudah aku ambil. Nih. Bah, jap, cepat aja dulu. On the way. Mata dulu, bang. Mata dulu. Apakah mata tu? Bagi aku langsung. Ini, sudah. Okay. Eh, mana kayu bah kayu? Itu malam hari tu ni, nak masak ni usulnya. Mata, lepas satu daun lah, daun. Kacanya mana? Kacanya kacamata. Nah, kajap. Si Ros. Nah, okay. Boros. Si Ros sama si Garlic. Okay. Okay. Bah. Banyak. Mendrik. Mendrik sama hijau. Kayak aku ambil kaca. Mana kaca? Kacamata. Daunnya ni belum berputung ah. Nah, kaca. Api. Mana kayu? Mata. Aku ambil dah. Mata. Ada lagi mata lah. Mana burung? Satu dong saya mata. Belah kanan di atas. Belah kanan di atas. Ambil. Mana mata di atas sana? Enggak, ya tanya Owl di mana. So mata di atas lah, sebelah kanan. Where's the eye? Ice and ada si Mendrick sudah. Mendrick. And then ni ada Mendrick. Hijau. Mendrick dan hijau. Aku ambil satu. Okay, aku ambil hijau. Kamu kalau aku slow berjalan sabar saya. Gaulkan. Ah. Weh, kamu. Okay. Apa? Belum jatuh. Sudah. Apa? Kenapa? Apa lagi ya? Daun and mendrik kan? Daun and mendrik. Belum mau potong daunnya. Matalah dulu. Matalah dulu. Apa. Aku bawa daun ya. Jap. Okay. Daun. Okay. Bel. Terus tu. Daun and daun. Aku ambil lagi satu daun. Aku ambil rose, kejap. Okay, aku ambil garlic. Kalau aku rambah tapi, sorry ya. Aku rambahannya berjalan. Kejap. Cakaman. Satu mati. Cakaman. Oke, dah. Api. Oke, okay. Garlic. Oke. Pergi si Mendrik. Hijau pun boleh. Oke, hijau pun ambil. Aku ngambil hijau. Aku ambil hijau juga. Dua hijau. Oke. Dia aku ambil satu. Nah, main. Aku ambil mata lah. Sabar ah. Si Rosa dia, Pak. Wah, good job, guys. Good job. Weh. Kan? Handal juga deh tuh eh. Tentang aku. Eh, dia ngerizimut nih.
Eh, jangan beritahu, bah. Easy. Yo, nampak dalam tangan. Eh, dorang mana lihat, dorang mana membaca. Baca ni kan budaya orang yang... What are you trying to say? Sulfur, cauldron. Ah, kita buat bom untuk menunu the web yang membuat kita perlahan. Oh, okay. Tapi ingredientnya satu sah. Ya, ingredientnya satu. Daun mandrake. Boleh di bom kah taruh spider ni? Napa ya yang the web atau bunuh sih ya? Mana? Aduh, kayu. Kayu di bawah kayu. Iya, terang kena langgar way spider tadi. Oh, ada spider ke? Oh, tu nah. Tu, jalan-jalan. Ah, oh, aku sense spider tu. Okay, mana no? Dari usul, ya, yeah, glitter. Kamu mana burung? Ah, tu nah. Mana aku tunuk. Aku takut spider tu. Tunuk. Oh, cuma tu kah burungnya? Okay. Apa? Oh, begitu. Oh, ditaruh. Iya, begitu. Habis. Sekali saya. Ya, aku nampak lain bah dalam tu. Warna gold. Oh, daging tu. Yalah. Okey, tu aku angkat warna biru tu. Biru. Mana baru tu tukar warna. Ini apa kan? Lupa aku. Kaki fashion. Dapat orang bom ni tempat ni. Aku bom. This one. Cause I cannot go through here. Kejap. Lupa aku, aku nampak, sorry. Nah, tampar. Aku bom. Cause I need the mushroom. Oh, it's too near, Al. Tadi it's can't. Oi, begali. Can I go here? Okay, I can. Oh, it's slow though. Mushroom here. No, one. Okay. Hello, sushi. I got mushroom. One more drink here. Okay. One. Okay. Banyak orang suka bom eh. Mak aku buat lagi. Oh, no, dua butir. Ay, orang kusuk bombingan ni. Lain. Lain tu kali ya. Jadi mereka men. Nih, tempat sini nak ada kamu bom tempat aku mengantar. Aku buat potion. Okay, we need two actually. Untuk this one, and no, never mind, just that one here. Jaga, spider. Boleh aku. Okay, jom. Sama bom. Ada apa kah? We can't. Yo, I thought I was blocked. Okay. No, it's not blocked. It's just making us. Aku mengantar tadi. I bet. Nah. Mandrake and mushroom. Penting seorang mesti buat bom. Aku buat bom eh. Baba. Whoa! Iya, mau buat bom. Tapi I need to get the... Kita ada dua orang bomber di sini nih. Abdi, kau buat bom apa? Yes. Mana nih ya, spider? Mana ya? Aku ngambil daun. Okay, pulang kalau kamu dua orang bom. Nih, one more. Oh, aku sekolah lah. No! Pulang siap. Kucak, it's really slow. Oh my god, I cannot do anything. Jaga. Okay. Oh. Oh no, I cut the wrong one. I thought balum today. Now we need mandrake. Mushroom. I got mandrake. We need mushroom. Nina, mushroom here. Mushroom. And we need one more mandrake. Okay, here we go. I'll drop it. Mushroom di dalam ato. It's okay. We go. Nini, bongkar sini ya. Okay, we need more hijau. We need green. Okay. Green. Oh, I'm stuck. Oh, good job, guys. Wow. Nyangko easy maja. How about medium ta? Medium ta. The ano our hard work. Okay. Medium. More medium. Cuba ni lah ni yang dua. Okay, there we go. Let's just... Aweh, ni kenapa easy dua tu eh? Jangan cepat tu eh. Aweh, mesti kumpul. Jangan cepat tu eh. What's this? Ini apa ni? Sopper. Mana soppernya? Ini lah. Ini apa benda ni? Mana?
Ni kucing. Bro. Ni. Eh, Mandrake. What? Mandrake. Ah, mesti tu car. Ya mau Mandrake kan anak tu. Siapa jadi kucingnya tu? Aku. Kenapa kau jadi kucing? I don't know. Oh, ah, kenapa kau jadi kucing? Pas aku jadi kucing. Eh, minta aku butuh lah. Butuh. Eh, bermasa ni lagi. Minta, minta butuh. Di sini di meja ini. Nah, nah, hantar. Eh. Nah, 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 hantar. 6. Naju lagi sebelum tu. 4. Where do we hantar here? Where what? Oh. Nah, beda-beda. Oh. Ladat. Sadar, sadar. Guys, I'm gonna tell you, dari patah Jaya nani keluar kalau sekiranya habis masa kami antar, so he's gonna. Itu bukan Giant, itu old man. Well, I was gonna say Giant, so kami ambil. Alat nini kok? Nini bu, nantar. Wah, ada pemain. Nampar, nampar. Kau tak pertampar nak? Kau belakang nak? Oh no. Ah. Ah. Okay. Okay, well, map, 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 map. Okay, we need okay, Mandrake down. Can I get the down from here? No. Okay, you know what? Aku passing aku yang di sini, okay? So I'm just going to put here for you guys to do the potion. What else? Ah, Mandrake and down. Ya, yeah, satu-satu saja. Kayu bawah tu. Okay. Mandrake. And then I need the sulfur. Okay, Mandrake. Bah, hantar. Hantar, bos. Ini ujung aku dapat sesawan ni. Sulfur. Sulfur. Sulfur and then hijau. Okay, got it sulfur. Bagi ya tu. Bagi. Bah, hantar. Sedia. Sulfur oh, lagi. Oh, ya sini. Aku sorry okay we need one more mana Mandrake, give me Mandrake. Kamu let's prioritize this order first okay, okay. Aku bagi ini apa tin order nyawa ya bernyawa sulfur ini sulfur ngapa dah dapinya tuh kamu dah go sampai okay he's gonna get out kejap. It's okay. Psh, it's okay. Psh, psh, right? It's okay. Hey, warna hijau lah. Ya balik. Tin hijau sudah kah? Eh, belum. Kenapa lah saya cakap tin? Hijau dan metric hijau kan? Okay, I forgot to. Here you go, the bottle. Hijau. And then bottle lagi. Metric hijau. Nah, antarkan. And hijau. Nina. Mandrake, I need to carve this. Sulfur. Yeah. Eh, salah. Okay, go. Eh. Let's stop. Let's do sulfur. Give me one. Oh, wait, I'm just gonna get. Sulfur kan? Where's yep, the sulfur? Tu ini ni kuampai sudah. Oh, okay. We just. Then saturation. Butuh. Butuh lagi butuh. Sulfur. Okay. Sulfur ini, okay. Botol. Oh no, sulfur yang di atas itu kan habis kak. It's okay lah, we can. Laju kan? Yeah. Ini, okay. Oh, coba. Okay. Sulfur. Give it, ampai. Sulfur. Ampai. Allah. Oh my god, are you telling me to die? Two, one. To bring last minute. It was 1 second. He all left me. Sulfur lagi. We're moving on. I don't have to put my life in danger. Mandrake. Di bawah nih. War. Besokan. Okay. Botol. Where do you get sulfur? Ini botol. Si Jit. Bukarkan. Okay, and then, mana sulfur? Tak. Nina sulfur. I need one more Mandrake. Oh. Habis. Yay.
Berjep gas. Yay, finally. Berjep gas. Berjep guys. Okay, let's do Nina. Yang belum full lah. Ngale? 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 Siapa ngale itu siapa? Ngale? Ada witch. Daun. Mana daunnya? Mana ni, daunnya? Ini di longkang. Ah! Longkang? Di longkang, mehe juga. Oh, mana kan? Sini ba, tuh. Mancing ka lagi, Sban. How do you do? How do you pancing? Dekat air, satu pancing. Satu ditahan. Ditahan, sampai ada barang sampai. Ini apa nih? Tikus, daun. Tikus? Jadi, nih, jadi yang itu kan ya? Mana tikus ah? Mana itu tikus ah? Tuh, belarian. Belarian. Cena ko nangkau tikus. Oh, crap. Bro. Bro. Ngapi ya? Ya. Tabel ikong tikus satu. Limon. Daunnya uleh kue. You disgusting. Okay, daun sama tik ikong. Guys, I can't pick it up. Can you guys pick symmetric, it up? Symmetric. Are you? Misty temnya nuka. Uh oh. Bajak si witch ini. Oh my god, it's opposite. Oh iya, guys, opposite. I'm still moving. Guys, I'm gonna be honest. Aku mabok. Aku mabok. War boss. Yo, aku boss, mabok. War. Okay. There we go. Okay. Mana botol lah, botol. Tu botol di arah CL. Kejap. Okay. Tamparkan tu, aku tampar. Oh, there we go. Eh, gila kali witch ya. What happened to the potion? It's oh, abis dah. Ini apa benda ni? Sakit jet, sakit gimana ni jet? Tawa ya. Kamu kau tadi main cara sih? Main cara? Hai kamu. Why is this game so hard, man? Mana ekor tikus? Kejap, aku ngambil. Mana tikus ah? Dah depan habis. Oh, lah. Hai. Tu nak ekor tikus. Eh, gila kali witch ah. Bah, datang lagi. No, I'm slow. Siapa kan yang nyuruh tadi main game-an ya? Siapa? Ada orang atau main text potion. Siapa yang recommend hari itu? Pills and potions. Aku mengaku aku merekomend this game. Aku bukan Allah, ngapa yang macam bakan ingan? Anak ayo punya aku, kamu kanan wish ya? Aku mengaku lah. Punya. Itu burayam mana kan? I just need to get this potion, please. Nan, hilang potion na. Sapun ko antar ni. I can't work. It's too much chaotic. It's too okay, chaotic. Sama. The thing I'm is, I'm too fast in this. Kajak. The thing is, we have to masak ikan to feed the witch before ya punya time limpas. Yeah. Oh wow. Okay. Tapi we have to isi balik-balik. I mean, bagi masakan tu laju ah. Dia punya time. So we catch fish. I think we cut. No, we just cook. And then build bowl. And then we, yeah, you guess. My question is, how do we fish? Oh, satu. Yeah, macam biasa ya. Coba aku bagi makan fish ni. 8. Or you can just evade laju-laju masa ya. Oh, it's astaga, opposite. Apa, kejap, aku punya control opposite. Are you kidding me? You kidding me? You bloody blood. Okay. You bloody blood. Kalau sekiranya ada dua cauldron, senang tu satu masa ikan, satu anu kosher. Oh, you need to but cook it's only the one. Fish ka? Yeah, we have to cook the fish. Ah, never mind then. Kaparan tayo. Saya nak tangkap tikus. Tukar jadi cat. And then you... Stop aku buat dengan Space bar. Masak sini.
Tapi aku potong ah. Apa ya? Sini kok. Grab the wood. Kan dia ambil ball. Sekejap ah. I'll take the ball. Ni nah. Tu timenya masih okay. Ni nah aku bagi the witch. Tu. Dan dia makan. But there's a time tu. Shut up. How do you fish? But we have to fish. Tahan satu on the item. Ambil. On the item for night. Oi. Ni anu kan ball sudah. Ni the ball. Oh, ball ke. Okay. Okay, we just get ready lah sini. Akulah. Nah, witch kuampai di sini aku nampak. Bila kita akan membuat potion. Kita akan bagi makan si witch aja ni. Eh, mana pinya? Oi. Nah, suki aku ready sudah ball ni, okay. Apa tu lo sian kan? Abang ni lah. Hijau. Nah, never mind. Hijau. Okay. Masih hijau. Oh, okay. Oh no! Okay, let's just say, atau bagi buang kami masa saja sikit. Okay, ya bagi kami masa sikit. But not necessarily, she's not gonna attack us. Okay, kami berharap para kau sini, Jet. Potion lah. Semua orang ini diam sih, terus cuma. Pasrah. Jadi lagi macam ni balik semula nih. Everyone, kalau ada spot merah, lari saja. Laju. Okay. Oh, sini. Nah, ia punya bubur. Nah, bubur mudah makan. Sudah lagi ketawa. Lapir. Nah, sekarang kau kurang besar lapir. Okay. What's a witch? Ia suka lapir. Oh, I didn't know that. Did you? Ya makan pakai tangan lah kamu. Cute ya. We need mandrake kena. Iya, mandrake. Nah ikan. Cukup ikan. Napa yang cukup. Napa yang dibagi ya makan tu? Nde je yang membayar kita. Kerja. Okay. I'm gonna put one bowl sini ya. Mushroom sama pendek ah. Mandrake. Ketrek atuh. Aja pa, nangkap mendrek dulu. Okay everyone, ada red run. Oh, I need the ball. Why you still attack? Aja pa, aku. Oke. Okay. Oh, you tukar tempat duduk ka? Alah nah, pasti ya. Okay, apa tuh? Tikus. Daun. I'm gonna give the ball. Terus mana dapat tikus? Sudah. Okay. Sudah. Terbayang tikus. Sorry. Oh daun. I mean. Ya kayu. Japa. Sini ada wild tu. Hampir. Nih nampak. Ini apa? Tikus. Main apa? Devour. Oh, right now tonight. Do I have devour? We do. We played before. No, I mean do I install it? Ah. Good question. Nene. Recap dulu. Apa nih? Metric apa? Sama tikus. Oh my god. Okay. Habis. We did not bad. Not bad. Habis kah? Aku nak benar start. Pasal ada star. Ada star kah? Kita tak patut tadi mana tu? Saja. Ini si monster. Mana lah? Usulnya. Apa? Apa? Sekejap, aku cek di bawah dulu lah. Biar bip. Aku pun cek di bawah. Aku cek dulu. Sekejap, aku pun cek di bawah. Eh, yang sedesa ni macam diam. Pikir tak sudah dia nulisnya. Benar tak? Kenapa nak mana? Nada aku download. Oh ya, I haven't installed. Yo, apa kan ni? Beri cek macam mukanya. Itu kan. Ya, lu siapa? Fasmo? Fasmo kan, dia sudah download. Oh, yeah. Fasmo tu betul hantunya, ish. Ngalih ko. Are you there? Look, are you there? Ngalih. Are you there? Aku apa ni? Mana ada ke patience dan kesabaran for that. Okay lah. Apa game high key ni kamu?
Apa? Oh, what? Yang the one that you you bought with the witch tastic? Ya kata. Itu apa toh? Iya, in a bundle kan? Ah. Yeah. Tapi game apa tuh nih? Bah, siapkan dulu MBTI ya. Ah, MBTI. Cita-cita tuh. Aku siapkan. Eh, mana tadi nah? Kalau mau stream, kamu buat saya ada privacy. Harus semua orang melihat personalitinya. Nah, guys, aku ni kan. Kuan. You know what? Aku buat lagi lah. Jangan, I'm gonna try. Aku buat bertahun-tahun berapa kali sama juga. Sama. Except for that one time. Ya, aku pun sama. Ya. Dari dulu sampai yang ni. CUTE. L Fortnite. Fortnite? No. Fortnite ka? No. Jaga, aku melihat ni stream mu ni. Fortnite. Valo. Orang kan main Valo. Eh, apa tu tadi CS mu? Dah jadi. Lah. Dalam mimpi. I was gonna play with my friend. Lepas itu my friend. Ah, sudahlah, aku nak cakap. Tidur dasar. Dasar. Macam bunyinya macam kawan mu tu macam ku kenal. Andang ya kawanku semua sama macam suka tidur. Fictional ni based on fact kah ataupun fantasies? Fantasy, pasal fiction. It's fiction, yes. Okay. Being right here. Pico Park. Pico Park. I don't have Pico Park. Eh? Yeah, you don't have Pico Park. She just has it in her wish list. Berapa pesan ni? RM4 dapat pulang balik. Capai lah pesan ni. Eh, bagus bagus. Aku suka orang macam ini. Apa? Kamu bila kan belian noa? Moving out ah. Next month. I want Sunhaven. Sunhaven. Yeah, kita dapat main Sunhaven semua. I think Asma suka kali itu Sunhaven. Kalau dia dapat nampak sepas. I feel like kind of similar to what tujuan dah kau. Mahalah Sunhaven lah. I'm waiting for it to go on sale. Bah, El cerita. Ah, cerita. Ceritaan tu. Pada suatu hari. Tunggu, aku seorang lady bilik. Jangan sebenarnya. Aku keluar sudah. Nemo, Allah. Nemo. Kamu aku dicerita, aku dicerita. Bapak. Tadi mamaku ketawa, tapi kakakku sama my dad was judging me. So, aku nak tahu lah. Okay. Based on kamu punya respon, aku... Suka-suka lah dari sana. Cuma ni, ada orang aneh. Ya... keritanya rusak. So, dia bawa tapa arah repair shop lah. Dia kata orang yang meripair. Ya, dia kata... Entah, sampai ni. Dia kata orang yang repair tu. Dia cakapnya, tayar ku flat. So, tu punya orang repair tu. Ya, tayar kan round. Okay. Gua best kenyap. Situ cakapnya kawan ya, ya. Kan capi. Tu dia cakapnya, maybe atau kalinya. Kerja apa ya? Belum sampai ya. Itu bah, belum sampai bah ceritanya. Satu dia cakap lagi nya, maybe nya kurang air, kurang angin. And then dia orang reply tu nya, oh ya tak kami perlu bernafas dia. You guys, kamu nak melihat reaction muka orang tu. Dah yang membalas ni orang kerja sana. Orang reply tu lah. Talur juga. It, maybe dia try to make jokes, tapi jokes itu nak mengena. Bad joke. To each of their own lah tu ah, jetah. Ngam. Kalau aku tu bang, calian memang aku reaction semua orang tu lah.
Okay, okay. Kalau sekiranya klik aku tu rusak badan, maybe aku ni termasuk joking lah. Tapi oh, ba. Cari itu. Macam tu kau tahu orang tu first date sudah tak ceritanya pancitnya. Berapa lagi dia sibuk telinganya kan. Ya, baik je puas tak. Entah aku latok ni sudah orang ni. Eh, ada orang tu bukan orang di Bali. Eh. Bagaimana? Eh. Main tahu tu lah. Sekarang mana? Aku lihat. Ulang aku membuat quiz ni kau cepat. Buat quiz ah. Survey. Buat. Mana? Survey. Buat. Aku membuka Stardew Valley ni mengupdate mod. Mod. Apa? Yeah, mod. Apa blurb mod. Ni L? Blurb. Kamu kalau down kan nyuruh orang tu lari, cakap apa? Leave. Apa ni macam suka? Leave. Leave me alone. Leave. I'm leave not sure about blurb. What is blurb? Do you know what tahu blurb? Apa? Blurb yang bunyi tu L yang macam hello. Hydrate. Okay. Your blurb. Oi. Oh, kami dengar. Kami blutik. Eh, ada kosan tu orang dua yang video kosan aku yang kalau kau mencintai dia, dia mencintai. Oh, Nada kosan. Allah. Kata aku tu pakai. Nanti tak. Kalau aku jumpa. Kamu ada lihat that video? Eh, sombong lagi. yang radio yang. And then that DJ cakap masa ni hujan lebat di highway Telisai selebat jap. Ya. Jap. Yum dia tadi sekali video tu. Cari video tu. Cari video ni. Aku masih suka yang mencintai itu. Siapa yang drubbing masa ni nya? Ada kawasan highway 3 Telisai. Aku cuma malas jangan cerita. Baru jatlah. No, what's the video teh? Just send the video please. Aku curious tu. Sekejap. Telisai. If I play it on my thing, mic, on my microphone. Yeah, on my mic. Can you hear? Kejap pa. Kejap. Lim pulang, tapi macam. It's okay. Aku suka barang lemon ni. Entah. 100%. I don't know if I still have it. Dap, da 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 di da da. Anika. Ni dengar? Saya masa ni hujan lebat, selebat janji manis yang pernah kau tabung dalam hidup. Ayo. Pergi tinggalkan ku sendiri dan Tuhan kirimkan pelangi. Dia tidak tahu sudah pujaan, ada hikmahnya. Walaupun ke mana, yang penting mesej kami sampaikan. Siapa yang dihebat? Personal juga. Wah. Lawa jua that mod atau L? Lawa jua! What is that? Yeah. Aku tak nak cakap. Atau vanilla and nature. Nature shade. Nature apa shade lah. So ia tukar. Oh my god, is the portrait bertukar jua? Yes. Like, yo, I wanna show you guys something that I found. Oh my gosh, I love it so much. Is it really? Apa? I think my character pun lelaki lah. Kan, aku pun terpilih lelaki lah. Tukar gender. Yang... Wei kamu, aku rasa aku punya ni sama macam dulu. Apa? Apa? What is it? I want to show you guys this picture. So beautiful. I love it. Then. ENFJ. Start with mirror. ENFJ. ENFJ-A. Oh, kau kan sama macam ini, but different of extrovert and introvert. Dulu aku ENFJ-T, tapi now aku ENFJ. Eh, say. Tapi tahu perbezaannya. Healthy, turbulence and apa tu? Turbulence and apa? Ian ya?
I forgot what they say. Tapi isn't it assertive? Oh, assertive. Ya kah? Dulu aku more to kalau dulu kalau yang dash dia tu I'm more to ikutkan intuitive now and feelings. Now aku more towards logical, which is true. No wonder you guys. Ngam. Siapa? Si Rice sama Zemi. Of course, high five girl. Have have. Ya. Yeah. Okay. Tapi judging ku masih tinggi, makin tinggi. Aku judging ku stay. Memang tinggi dari dulu. Me and Atma, I think we are similar but different. Introvert and extrovert. Yeah, I'm the introvert version. She's the extrovert version. I think lah. Aku no logic guys. Mana? Apa apa L? It's okay. Aku ikut feeling saja. I wanna show you guys. What do you wanna show? Ya penting aku. Ya ini ya, yang no map. Di mana aku mau dapat dia turang. Mana nih kau share ini? Mana? Let me just move in very. Okay. Okay, this one. This one. Hand mirror. Yes. Mirror, mirror on the wall. Mana kan kamu lihat ni? Who's the streams ya? Aku belum buka stream pak. Aku pasalnya minta aku buat lah. Sign up. Rambutnya, oh my gosh. Wih, cok. Oh my god. You can change. Yeah. Yes. And then accessories. Oh my gosh. Change it like you. Make it like you. Make it like me. Yeah. What's my color? This, I think. Oh my god. Soalnya aku dah mamah sama. Boh. Jangan buff dia sadang-sadang tah kena mamannya. Lah. Macam aku dapat kontrol sendiri badan kuatu. Boleh. Boleh. Kontrol. Jangan dah mamah. Kalau dah mamah siapa pandangan ku main game? Okay. Wah. Tidak apa. I think kalau ia dah mamah dipaksanya aja main game. Kejar-kejar ya ni main game. Adi sudah. Kena peer pressure tadi, nasib juga tidur. Let me jaga ayam ku dulu lah. Aku nunjukkan kamu lepas ku jaga ayam. Mana? Oh, jaga ayam. Ini lama. Ayam. Ayam. Ni, mainkan musuh. Ayam sleeping. Cute. Motherboard, mother girl. Oh, cute je. Hey. I like the house. Finger snap snowy. And the stuff. Tuh. Lubang aja tuh atapnya. Astu. Ya. Sekarang lah aku bersihkan. Bunyinya sakit. Sakit. Sakitnya tuh di sini. Di sini. Di sini. Di sini. Okay. Kamu mau lihat siapa dulu? Kamu mau lihat siapa dulu? Aku mau lihat Sebastian. Okay. Sebastian. You be clear. Suara kan dia sudah tuh dari bedeknya tapi masalahnya. Hello, thank you for the follow. I think belum. Belum ya keluar dari bedeknya. Thank you for the follow. Orang handsome ke sini, pen orang tua. Ah, yo. Ah. Can I see Linus? Linus. Sure, mana tu ya homeless tapi ya dulu rich kan? What if he looks like a homeless regular? Still homeless person. Still, kalah. Tapi I think you will like Elliot lah. Elliot, oh I don't know, long hair, it depends. Well, you haven't seen it yet. So sabar. Sebastian belum jadi bukan? Belum lagi keluar kan? Sudah rasa sakit. Thank you, Clip. You can remove that. Why, Kim? Okay, never mind. This is Linus. How do you remove that?
Yeah, because I'm working on it. Raina si Soso. Mana? I wanna see. Okay. El punya tu Twitch. El los Viti. Okay, sudah. Thank you. Hello? Thank you very much. El O S T Viti. This one is Raina's. Oh, L. Apa? L S O T O T Viti. V is like Vivian, satu T. Not my type. Color Demetrius, can I just see? Yeah, sure. Take a look at my girlfriend. Yeah, lihat ni dulu lah. Sebastian, kan? Okay, belum. Okay. Robin. Yo, Robin look cool. I know, right? Demetrius, we want to see you. You look like a fella. Benny! Kawanku tuh, hi! Follow ba! Okay, bo. Relax. Asta. Ada harap ku jumpa di bandar deh. Repetingkat. Badan tia. Di parking lot dia. Mubarak fest tuh deh. Mubarak fest. Awe. Sekarang kita jumpa sama si Sebastian sama si itu. Sama si Meru. Heee, Lightning. Dapat pula Maya kah? Yang si Marnie tu pakaiannya. Kira setuju juga. Boleh. Wait, Mayor. We're not playing Witch Tastic anymore, right? Yeah. Oh, aku masih buat survey ke depan district aku. I guess so. Thank you for stopping by the stream, Lightning. Really appreciate it. Do look at Alex. Lagi, kalau anda lagi boleh main plate up. I know, right? Ooh, Alex. He looks like a football player. Yeah, wartakan macam a sportman type. Yo. I really want to show you guys. Elliot and Sam. I really want to show you guys. Mana ya? Elliot? Okay. Ada sudah ya? Belum keluar? Belum keluar. Bah, ke toilet ku dulu. Sambil stocking Elliot. It's locked. Okay, be right back. Kan membeli strawberry cheesecake kan? Kan membeli strawberry what? Kenapa nak? Strawberry cheesecake. Gimana? Untuk aku. Strawberry cheesecake. Yang dari mana? Oh, from DQ. Ada kan strawberry cheesecake? Kan ya strawberry cheesecake kah? I usually order strawberry cheesecake. Ya, cheesecake. Apa? Actual cake ni? Ice cream. So macam ada cube of cheesecake dalam taruh. With like strawberry too. Oh, nyaman tu. Oh, that's good. Yeah. Pico pack today. Eh, wah, balik. Eh, apa tu? Aku balik. Lah, not my type. Sorry, not my type. Not your type. But it looks good. Okay. Ya, macam si macam Jared Padalecki atau Supernatural. I know. Okay. I'm more to Jensen Ackles punya type sikit. So a bit gothic ah. Okay. Yo, I don't know Sebastian. I probably wouldn't. We'll see. Sebastian belum keluar ah, dia bliknya. Eh, kerja wah. Ya, coding. Coding. Keep defending. Coding aku keluar rumah kan.
Mana sistem ni kan? Aku download dulu Pico Pack. Okay. Oh wait, I need to install too actually. Oh yeah, actually to me. Too. Oh my god. Oh wait, did I install too? Oh my god, girl. Oh, heaven. Okay. Well, kan. I'm doing it now. Okay, aku pun. Astaga, deling. Astaga. Astaga, babang. Lah, sekejap eh. Don't worry. Yeah, sudah habis. Si Haley. Si Haley pun lawa. Of course, ya yang itu sudah lawa. Bikin terlawak. Hot. Ini si Marnie. Marnie cute! Macam homebody. Oh, Marnie is pretty. Lah, kalau Maya beda. Disappointed ko ni Marnie. Awak, aku belum lihat Maya. Mana tu si Haley ni? Friend. Friend. Look at that. Public. Wah. Wow. Public. Oi, oi, main sebuah orang tadi. Kamu main sudah? Eh, banci ku kamu ketawa. Oh, dalam sudah. Wah, kejap. Oh, kami start sudah ni. Nak masuk bilik sudah dapat kunci. Kejap, aku masih isi survey. Sama-sama. Did you press any key? I am pressing any key. What do you mean? Baik, invite kami mana? Cepat, apa kan ni? Local, aku host kah? Online, aku host kah? Bah. Color ke aku mau, aku pilih color ke dulu. Hehehe. Ada black. What the heck? Aku mau. Eh, kenapa aku biru ni? Aku nak mau biru. Aku pun nak mau. How do I change though? Apa ni? Game mode nya world kah? Chris, ya? Local. Eh, online. Yes. I always knew you were the best, the coolest girl I know. Friend. Eh, macam mana aku kan invite kamu? Ada. Aku ada nampak. Friend. Hamia told. Kira dia ambil dari Steam ke tu ah? Oh. Yeah, hi El. Hi. Ada yang marah tengah orang kombo warna tu. Iya kah? Oh. It's the color. Dapat tukar kan toh? Oh, yeah. Kamu dapat mask. Aku ambil. Kau cari tiara no. World apa tu? Friend. Ada tu aku sendiri punya. I feel I wanna take brown, but at the same time I wanna take purple. Yeah. Hihihi, hi El. Hello. Jalan, ayo, kita maju, ayo, maju. Ayo, maju. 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 If you can press any key, I am pressing any key. Enter. Lepas tu, enter. What? Pasal tu, enter lagi. Deh. Yes. Itu sekali tu, mouse tu, coba klik. I think pakai mouse. My god, I am still INTJ-A. Nah. Ah, I am true to okay. 65% introvert there, which I'm making tinggi je. What color kamu? 88% judging? Okay, relax. Ada tu warna mau warna pink ah. Nada pun? Eh. Ada. Ada tu. Ada. Jangan pas kamu nada ada tu warna mau. Aku lagi memilih tadi. Nah. Atas kepala punya. Biasa. Pasing-pasing. Eh, bah. Get away. Aku na dapat invite ka. Sana ka na ya. Kami na kena invite tadi. Kami masuk siya. Dengar ah tadi. Kami untuk orang-orang yang beriman sih yang dapat masuk ah. Siapa na nampak rumah tu? Babe tak bawa anu taubat. Matanya jangan jadi jeruk ya tu badannya dah kayak yang lain matanya saja. Yang lain masih berusaha matanya beriman. Hydrate please. Yeah, hydrate. Thank you Egan. Thank you Mikey. Minum kamu minum. What are you drinking? Water. Water. You? Yeah. What water do you drink? Ah. What specific water? Murah saja. LCK brand. LCK.
Yeah, reverse osmosis water. What? Itu dia menit. Kau jump, bawan. Eh, kau jump. Yes, bah. Yeah. Yes. Olympics, apa kan? Megan, kau ada tu Pico Park. Weh, kita balik. Balik Megan. RM4. RM4. Jom. RM4.50 sen. Guys, ano ko pilih color? Pilih lah. Guys, pede. How do I pick? Aku tu pick sudah biru. Ah, boleh kau keluar dulu teh? Yeah, you can go back. Nah. Kau start dulu. Kau start dulu and then kau takkan friend. And then kau tu. Takkan friend? Yeah. Get out of... Get okay, so head. I start blue and then takkan friend. Okay. Next time we gon replay next time. Get off my head. Come back. Sini, yeah. Yang tadi ini boleh. Ah, nah, dah ya. Nah, ya. Tap key, mouse click. Start. Okay. Jadi, cina kan start, Nek? Excuse me. Start game, lah. Yeah. Boss. Boss start. Okay, hello, Pico Park. Okay. Banya kan, we have great teamwork. Yeah, don't worry. We're fine. We can finish it. One. Kecepe. Mana ni? Sini lah. Kujung lah. Come. Up! Yeah. Ahem. Yeah. Well, ahem. Bah. Friend. Bah. Ahem. Friend. Friend. Kau lah. Go friend. Dan biar sini. Ah! Dia bunuh aku! Up here. Follow my lead. Apa ni sejak tu? Mati-mati sejak tu oksian je. Entah, okay. Ada lagi suaranya. Sekiranya ni apa? Oh, bah, sorang-sorang ni kepala ni. Bah. Ni kepala. Bah. Bah, jap. Kenapa aku ni ujung takut tak kena menunjuk. Bah, lompat. Sikit lagi. Okay, next time aku nama ujung tu lah. Pressure. Bah, naik dulu. Oi, tu key lah, key. Astaga. Bah. Mau nek. Aku mau nek. Baik. Bos orang ah. Kapal. Password. Kapal. Password. Please. Ah. Sabar, bang. Ada orang tu melompat-lompat. Nah, kamu sama cuba. Lari. Wait, I think Misty Banu ah. Cuma ni kamu arah. Lompat deh. Jauh di bawah. Tap kah? Left. Apa? Escape. Go left. Escape. Yeah, left. Wait, apa? Ada dah. Tu. Bah, bisa ya. Sini, nek atas kepala, oi, hijau, nek atas kepala ni si pink ah. Ini aku dapat. Eh? Depan naik. Dapat. Go. Go. Semua in one head, wah, one head, apa? Naik atas kepala. Napa? Aku dapat deh, aku dapat nih. Friend. Oh, kan? Bro, eh. Kenapa masuk? Masuk. Ya. Oh. Semua. Baru first round tuh, baru first round. Okay. Baru lompat-lompat tu kamu. Baru lagi ni. Ni apa lagi ni? Tulak. Dua orang. Tulak. Ambil kunci. Gitu. Ha, gitu. Tiga. Ini tiga. Kukur, bang. Kukurkan kan? Kami kukurkan kan? Kukurkan. Eh? Kan? Ini. Satu, bang. Payah nek, seorang ni dah masuk. Temukanlah si Ami biar dia. Channel apa tu? Indah, patutnya di push ke sebelah kiri dulu.
push. Ya. Yeah. Ya, anakku keluar. Aku ndak dapat kok. Oh, gitu. And then, okay, yeah. Go. Yeah, let's go, friends. Let's go, friends. Let's go, friends. Let's go. Yeah, nomor tiga. Sanang. Lagi. Wait, biarkan macam ni. Biarkan tinggal satu-satu ya. Wait, who's siapa yang seorang? Wait, seorang. Okay. Orang putih ha. Ah, pandai. Yeay. Okay, bagus. Siapa tu? Macam mana? Kenapa? Masuk apa? Eh, cuba je aku tu. Nah. Eh, bapak keluar masuk. Abah, je apa? Aku yang belum. I can't get the thing pusing. I don't know. There we go. Okay. Macam every time the stage clear, semua orang terus diam. Just satisfaction lah. Eh, mesti ada tiga orang lah. Ketawa buat mi bohe. Sini. Seorang purple. Seperti sini purple. Sabar. Kena push it. Oh, ini dapat. Step. Sabar. Yeah, okay, come, okay. Purple, come on. Let's go. Kamu tinggalkan aku. Aku bagi kunci ni. Nah. FOMO. Apa? Aku mesti naik kah? Oh, okay. Naik. Baik, sabar. Bas ini naik, come. Jalan. Now what? What do we do? Sabar, tunggu sini. Okay. Dua orang. Boleh lah. Bayang kunci si pawe. Bani, pak. Eh, tunggu. Baik, excuse me, bagi kalian ada pembuka pintu. Astaga. Bagi aku kunci. Bagi aku. Bye. Hi Jed. Jed udah masuk, udah habis nih gimana? Hi Jed. Okay. So far so good, right? Yeah. Yeah. So far I think you guys have brains. Yeah, I'm having fun. Sure. Wow, ada penilaian. Sure. Ada macam go together. Monster. Oh, yang hanya ada no. Ini menang so kesabaran aku. Aku kena drag. Kenapa nih? Laju. Siapa Greto? Laju ke kiri, ke kanan. Kenapa? Sini. Kau tarik ya. Lupan. Hijau, lupa. Kamu penting dulu kamu aja. Hah? Kamu tidak dapat. Buka. Mati. Lupa. Bakunlah. Stack dulu kamu. Bah, seorang. Stack. Dua orang yang loncat. Inde, seorang Dapat. Bah, aku lah Grey sama Purple lah. Bah, Grey Purple. Bukan peng, belakang. Kau lari. Bah, Grey. Lompat Grey. Bah. Maksudku, kami semua berkumpul sini, stack. Meluncat. Tapi mesti dua orang muncul. Kau level 1 ni kamu panah. Ini aku terus. Gantung kami. No. Mati ni.
Okay, tarik. Lagi. Tarik. Okay, yeah. Good. Pandai ya. Berakal. Eh, bagus sih kawan kau ni. Pintar semua. Pintar. Tapi nggak tahu cara masuk pintu. Ada seorang atau? Seorang ini. Nemu masuk ah, coba. Pintar-pintar, tapi nggak tahu cara masuk pintu. I'm trying to. What do I press? Kamu semua dah lama. Yo, itu tadi tu ah, pusing-pusing. Pusing. Kau tu pusing Jamil. Pusing. Eh, Jamil arah Raf, apa kabarnya? Hei, entah. Kamu sudah nampak Jamil arah Raf. Jaga, jaga. Kami lah. Siapa yang awal jalan tu tadi? Kalau aku korang berhenti ada laser. Aku jadi sampai maju. Hijau, stop moving. Bah. Ayam, no. Tidak. Bah, nak kita sebala. Bah. Ping tu. Sini. Are you sure you want green di atas? Okay, turun. Aku nemu yang ambil kunci. Nemu. No. Okay. Oh my goodness. Bah. Bah. Eh, Papol bisa ketemu aku. Eh, aku oke ngambil kunci. Jom. Bah. Jalan. Aku nih. Oke, ya tuh jam. Ada turun. Nah. Ini naik. Nen. Oke tuh. Oke. Oke. Good job. Do you not know going to the left and the right? Okay, sabar ya. Tuh saja bah, having fun mas. Oh, kenapa kami ini? Kucing nggak kami ini? Nasi lain tu kan? No, looks weird. Okay. Bah, go charge. Maju, nice. Cara beli aku floating itu. Okay. Bapak No. Oh, oi. Go it. Bas, lalu aku sama yang so. Lalu pink sama green. W. Oh. Okay. Level 3. Level 4. Sama bergantung. Lompat ke kiri. Lompat ke kiri. Atas. Oh, ke atas dulu. Kamu lompat. Oke. Bah. Bah, ujung. 1, 2, 3. Ayo, naik lagi, baik. Lika. Wah. Nah, dapat tuh tadi kami stack kah? Rajun aja. Nah, aku sama Asma. Aku sama Asma, lompat sama-sama. Ah, bah. Okay. Yeah, yes, tarik. Ping, bukan ping. Tarik. Ping. Go. Ping. Go. I'm trying. Okay. Oh, and then aku tu yang berkunci. Mana saja. Asalkan seorang saja. Kunci itu boleh nanti kita pikirkan. Aha, okay. Okay, bagus. Orang tengah-tengah. Bagus. No. Cepat connect nih. Jump. No, yes, go. Okay, orang di ujung. Okay. Nice. Oh, we have to. Siapa lagi seorang naik kepala aku? Grey. It's pink sini wah. Peng, Peng, aku naik kepala mu yang satu tu. Awu, okay, now go. Guys, Grace naik susunya, bila. Okay, nice. Can you guys pull us up? Ping dulu depan. Let me just. Yeah. Peng, sejak kemana aku? Ping. Okay, never mind. Okay. Now come here. Okay. Lah aku sabar. Jadinya cuman ya. Okay.
Wah, green lompat. Lompat green, lompat. Pink grey sini. Lompat green sambil itu green lompat. Oke. Okay. Ah. Yeah, I'm spamming nice. Like crazy. Hi Pink. Hello. Nah, lagi asip. Asip cepat. Clear. Aku rasakan macam every stage satu kan aku minum air. Lelah cakap. Ooh, can I jump? Lah, aku mau jump lagi. What the? Wait, what? Apa ni? Jumpkan ke arah kepala. Tulak benda tu. Huh? Ke arah spring. Jumpkan ke arah kepala. Nice. And then orang lompat atas kepala. Kamu pinjam jawaban lah. Okay, buat tangga, buat tangga. Jangan tu push, takut aku tu push. Karena kamu blame aku kalau aku tu push. Nada kan kuambil aku ne? I don't know. I think ada. Oh my god. Laju ne. Ah, semua orang turun. Ah. Okay, oh, it's maybe two by two. Yeah. Take dua. Like tiga. Wait, no, I cannot count. Okay, now you push. Cuma tu kalah. Yeah. Satu si grey satu level sama sama satu. Mana saja lah. Kau yang penting kamu dua. Bah, sini. Okay. Eh, bah. Grey, numpat. Mara. Okay. Terus kena ataupun kepala kau tu besar benar. Okay. Nyaris sih. Muter. Turun. Siapa? Can you push? Ah, okay. Nggak dapat. Ah, bah. Bah. Push ni. Bah. Sampai lah. Okay. Bah. Yeah. Easy. Yeah. Tenang ya gimana? Boleh ni, anak-anak main. Boleh ni. Ya sudah justru semua. Pergi. Mau sudah menang sudah. Bah. Yeah. Okay. Oh, nah, back. Back. How do I go back? Ada lagi. Oh, jadi. Ini yang bertime. Ini time. Oh, time limit. Oh, not level 3-1. Oh, this one. Oh, okay, we have to share the screen ni. Oh, okay. Sini. Jangan di-save ni. No, but we need more head. Ni. Nah, dua orang. You jump. Okay. Sini. Lompat. Dapat kau lompat sini. Tidak dapat. Okay. Ini kita ni. Kita ni mesti menang. Dapat je tu. Dapat je tu. Ini dapat tak? Skill issue. Oh, ada yang sedang mengucap tu. Lompat atas kepala ku. Cih, kami sanang di bawah. Okay, dorang di atas. Jom, 3-10 saat. Come on, just one more. Okay, everyone go here, come. 5, 4. Oh, tengah-tengah. Wait, nanti. Where's the key? I swear I didn't see a key. Kami sudah ke ujung mana itu tadi? Sudah, aku sudah. Ini sekarang lah yang di atas tu. Nggak sih? There's no key. Tolong, Amni. Tolong, Amni. Okay, here. Aku struggling ah, tak dapat tanah. Okay, come here. There's no key. It's okay. Okay. Habiskan dulu koin. Use my head. I'm coming. Okay. Nak tasko. Okay. Maybe di sini kan key tu. Terus ya. Namanya dong. Okay. One more. Dia dapat kau di ujung sekali aku. Well, that was worse than before. Okay, we go to the right, the last one. Okay, right. Seorang bah di bawah okay. Di atas ya. Di bawah okay. Yeah. Okay. Okay. Kau sama aku ke kanan. Wah, lompat. Oh, ya, ini lagi. Aduh. Kesing. Dapat enggak aku? Kesing. Weh, nande. Tadi dapat Grey, come here. Dadah.
Up, up. Okay, we'll just let them. Yeah! Laju, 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 lari, lari! Well, I don't wanna take this key, I don't wanna take this key! Go, go, go! But where's the key? Like... Guys, someone need to... Kamu berasa... Okay, you guys... Tahu sudah kan... Let them... Okay, let's move! Yeah, okay, let's go, nya! I'm just gonna ready here. For you guys to jump in my head. Friend, friend, friend. Ini sini ya, seorang dengan nih. Friend. Okay. Si, si, jujung, jujung. Eh, ini main Mario, nggak pas. Bago. Bah, go, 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 you guys. No, Mrs. Before 10 seconds, borrow the key. Missing. Okay. In Dutch, just one more. No, no. Abiski, just one more. Yeah. Let's do this. Let's do what? Let's do the top left first. Okay, everyone, go top left. Where the heck am I? Okay. But we need someone to do the bottom. Bottom yeah. Two. The bottom is easy. Okay. Tiga top left, satu bawah. Bah. Bah. Okay. Bah. Sempat nih, git. We try. Eh. Okay. Why don't we need three people? Satu bah. Emotional support. can you? I was gonna get you. Okay. Nah. Good. Okay. Nice. Lagi atas ko, atas ko, atas ko. Okay. Ola. Oh. I missed one. Nah, jump. Okay. Jump on top of my head. Rasi, ya, rasi, ya, rasi, ya. Wah. Eh, sorry Al. Okay. Yes, okay, Al. Baba, okay, give Al the door. Give Al way. Okay. Eh? Or, okay, guys, just open it. Open, open, open it. Ini dapat anu pa? Key satu. Itu pas sing key, itu pa, ya. Mana dia mau? Okay, ada lagi. Bah, someone. Okay. Baju. Alright, right, right, okay, I guess we can do this. We need the screen. Move, please. Just one. Bah. Thank you for the lurk, Wigan. Eh, yeah. Hello? Oh, kamu buat tadi di atas. Oh, okay, bah. Get on top of my head. See. Tutu, sana, start sana. I'm just gonna get ready here. Bah. Bah, kau lagi, kau lagi, kau lagi. Lagi. Ah, tadi saya dia, saya jump. Okay. Bah, go, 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 run, run, okay. Run. Jump. 3, 2, 1. Ah! Oh. Okay, siapa yang rasa ia handal meluncat di atas? They should go up. No, aku no, not really. Aku jadi aduh, nah. Okay. Spam. Lagi. CL. Okay, go. Nan sempat. Hey. Oh my goodness. Restart. Nadu nu sempat. Every matter sudah. Let me just. Okay, you go. Oh, sorry. Okay, you go. Nice. Empat si atas kepala ku. Rice ko sini. Arah sini arah ku. Di bawah ambil sebelah kanan. Atu sama on the way. So like no, we have to ambil semua. Habis sudah. Habis sudah. Okay, habis. Go. I'm just gonna stay ujung. Bah. Aku mau ujung. Ah, L. Okay, Azam. Okay. Nice. Go in. Nice. Good job, guys. Wah, itu baru challenge yang sebelum ni. Ada orang kata cakap aku main 2 jam sini ya. Apaan tu? Apa button ni? Tutup semua button kah? Siapa sini? Dapat meluncur ke sini ya? Aku pun dapat buat seorang ni. Aku pun dapat buat seorang.
Rice. Go for L. Rice. Oh. Rice. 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 You have to go up. Rice. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Okay, rice. Okay. Naik atas kepala. Rice, okay. Oh no, abis masa. Aina, you have to go down. Yeah, after ku naikkan asma, and then I have to go down. Or ane, oh your rice. You go up. Atau siapa batang tengah? Aku lah. Ane pak, kau turun tu. Okay, okay. Kau atas kepala ku. Kau atas kepala ku, okay. Rice turun. Rice turun. Ikut aku, ikut aku. Okay, we have to go back. Okay, okay. Semua stack, come on, come on, stack, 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 stack. Okay. Go, go, go. Tinggal 2 seconds. Nice. I was 2 seconds. Yeah, ini challenging ya. 3, 3. Oh no! No, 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 no. Seorang mesti. Kedap L, aku ke sana. Baam ni, go. Oh, I have to use. Wait, I'm trying to. Tiga orang ke leh? Tiga orang ke leh? Tiga orang dapat leh. Purple ni. Okay. Okay. Sebentar lagi. And then. Okay, I'm here. Tiga orang. Nanti turun ku dulu, turun ku dulu. Ba, naik ke sana, naik ke sana, naik ke sana. Ba. Okay. 1-0. Hey. Okay. Okay, but we know already. Okay. Aku habiskan yang di bawah. Okay, meanwhile kamu sana. I'm just gonna finish this. Okay, ready. Paham, Nek. Bago. Nice. Sebelah lagi, sebelah. Okay, ready. Wah. Okay. Nice. Nice, good job, guys. Okay. Wah. Open, open it. Open it. Open it. Alah, sih, alah. Jana, nice. Jana semua okay. Orang terabang. W. Yeah, I'll try W. Oh, yeah. W. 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 Last. Come on. Three, four. I don't know, Nis. Ada orang ke atas kah? Okay. Ada lagi, ya? I have to help, okay? I think one more. We have to do one more. Sana, okay. Oh, I think you have to push that cube, box cube ke bawah. You have to, yeah. Yeah, you have to push the cube ke bawah. Sebelah kiri, bukan sebelah kanan. Then someone need to get the keys on the top. Atas, oh, ya. Oh, okay. Kejap, salah kan itu ya? Yep. Oh. Tidak, tidak. I think I use that. Untuk naik ke atas. No. Tapi untuk someone tapi need to... Unit... to... Dapat ya? Masa aku dapat... Push ke sini. Box lah. Oh. Cari kan, aku cari dulu. Tapi dan aku nak dulu. Okey, okey, jom. Turun. Jom. Oh. Ooh. Ah. Bakal hello. Hello. Okay, sampai. Hello buddy. Hello. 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 I'm gonna give space. Hello. Thank you for the sub. Hello. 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 Yeah, I think that's the hello. Eh, berasa lah ya, tiga-tiga masuk welcome gitu. Welcome to the stream, pedik. Appreciate you stopping by. Thank you very much for that. And then, tadi, how's the stream? Siok. Gimik. Music clips. Wah. Wah. Buat ni, jangan puncak. Musik juga nak ada. Apa tu? Ah, ni ano, siapa ni ping ah? Rice dulu. Ping. Rice dulu. Ping. Turun ping. Ah, Mbak, jangan tinggalkan kami ya. Jangan lompat. Kalau kamu loncat, jangan lompat. Mbak. Okay guys, aku di atas sekali. Yes. Aku jadi pemaisuri. Mbak. Sekejap, aku rasa si itu mesti di bawah sekali. Ping. Okay. Ini coba ya lah. Okay juga. Aku rasa sekarang ada di list. Mbak, sebenarnya. Mbak, okay. Sekejap. Wait, straight. Make sure straight. Okay, let's go. Kirimi guys. Ada apa ya? Hei, jaga bang. Hey, let's do it. Ma. Okay. Bang, papal. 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 Abis sayur. Refill. Refill.
Oh no. Oh no. Sioknya, sioknya. Oh wow wow. I feel like kami mesti bagi jalan so straight macam ni. Apa pihak ni, Jin? Aku dah suka ni macam angry bird lah. Apa ni? Oh, mesti push mampak, okay? Oh, siapa laju ngambil? Aku dah berani, okay? Saya tidak gagal. Aduh! Oh. Ampun! Ampun! Kamu deh. Barat coba ke? Wah! Aku Asma saja lah ambil the key. Coba. Kita coba lagi ya. Kita coba round lagi. Ketiga. Bah. Sikit lagi. Oh, sama pun. I think kami dapat push each other. Ya, tak ada. I don't know. Tadi. Tidak. Tapi aku terstuck lah. Boleh kan? Boleh. Terstuck. Tu ya, yeah, terstuck. Yeah. Kepala kami yang memblok. Thank you for the lurk. Jaga kepala kamu keras banget memblok orang. Oh, keras kepala. Pelan ke bahan dulu kamu, okay? Bah orang yang ah. Sampit yo, sampit. Pasar bak pala to. Oh, pasar. Cute orang tu. Charge. Pelan dulu kamu, pelan. Belakang. Bagi yang tu Mas Sarah ya, ah, masuk, okay. Hei, hei, hei. Sorry. Kelemahanku tuh sana tuh. Kelemahanmu dan kesalahanmu. Saya mengaku saya bersalah. Okay. Okay. Bagi bawa si oh space. Okay. Okay. Make sure kepala siapa tu sempit. Kepala siapa tu nah ya. Si Grey punya kepala tu aku dapat turun. Macam dinosaur tapi kuda. Macam makan kucing. Oh, are we supposed to be cats? I don't know. I don't know. It looks cat. I thought we are Pico. Oh. What's Pico? This is Pico. Yeay! Apa? Kenapa korais? Karena karena ujung-ujung. Really? Ya, ujung-ujung. Telinga aja pak, potong telingaku. Demi game ini aku potong telingaku. Kau tak sudah ke musiknya ni? Sorry. Kakinya ni kaki, sorry. Aku pikir aku pink. Di belakang gue. Udah sadar diri. Apa lagi ala pasal ni buat salah ha? Kau cak satu sekarang, kau sekarang. Aku takut. Aku kena kecam. Weh. Pink, dapat sikit. Kau tu pelan mana tu ya? Yeay. Bagi masa untuk tu. Buat Pink, buka. Ping, bah. Bah. Bye, jauh. Green. Bye, jauh. Kamu aku selama ni dah tercana buku pintu. Yang suruh aku je. Okay.
Semua hidupku nduk pernah muka pilih labeh. Labeh. Mandi apa semua nduk tutup tu pintu. Oh, semua buka lah. Bayar. Wah, apa ni? Matematik. Eh, matematik. Make it less than lah tu. Less than 1.6. Apa ni? Mampu ya. Nah, mati. Semua mesti less than 1.6 kan? Kalau dapat. Oh, shit. Aku lah. Eh, jackpot. Mana ni? Anis sudah sudah. Damn. Kenapa pasar? Make it less than 1.6. Total in total? Oh yeah, in total. Lah, kaya tak guna dan ni meeting kan nah aku anu okay, okay, basically pikir seorang-seorang. Sorry, aku terpijak buttonmu. Dapat ya, semua orang. Tapi yang tengah-tengah itu apa? Must be bigger than that too. Less than 0. Less than 1.6, yeah. Artinya within seconds. Yeah. Yeah. Bawal di ala. Within second. Si Grace ada punca atau ada punca. Ya, 9 sudah hatu dari tadi ku mulai yang minyak betul nak. Jangan diri sana, ya terbagi jangan melambat, nah. Tunggu, iya maksudnya. Nah, iya yang pinjak. Iya yang pinjak. Ini nampak, ini merah. Jangan pinjak. In total, kan? In total. Pinjak semua. Nah, aku pinjak tah button ku. Semua. Sini, aku sini, pikir sini, increasing, Pak. Oke. Sorry. No, sorry, KBB. Ready. Ba, ping. Ba, kayak lari di sana. Ya, tapi berapa? Within seconds. Punca. Serang lagi. Jangan kosong-kosong. Kalau kosong-kosong deh. Tadi 15 second ah. 15? Oh, 5 punca. Wah. 1.60 ah. I'll go with like 58 second. Ni nah, okay, 36. Weh. 2. If math is involved. No. Let it be atau hit 0. Siringan ni 0. And then kamu hit. Yeah, okay. Pasal button kami tu ada 8 seconds ah. 9 seconds. 0 yeah. Point any at all, any decimal. Yeah. Yeah. 0.something. Okay. 16. Oh, still high. Okay. Maybe 50. Oh my god. I think we need to. Okay, it's okay. 1.0. Oop. Oh, so like you. Okay, sorry. Okay, I'm closer to the button. 64. Oh, stalling. Eh, mati. Sorry. Restart. Soalnya ini yang paling payah daripada segala yang lain. Okay. Oh, 0.00. Wow, 1. Jangan kau ya. Accuracy, accuracy. Okay, well. Guys. Apa tuh? Minum celebration. Hydrate, please. Nah, apa nih mati anil? Plus, minus. Kok pula matematik size ini? Aku mau naik. Carry me. Damitkan your body here. Oi, hijau. Hei kuat eh Grete. Hei kuat Grete. Aku nak mau damit lowering. Aku hydrate. Minum air. Grete damit. Tunggu ya mesti bawa kami tepe. Bawa kami Grete. Bawa kami Grete. Bawa kami siapa saja kan jadi basar. Damit dulu bah. Kena naik ke atas.
Ping. Ping. Bah. Naik atas kepala dulu. Okay. Naik atas kepala si Greg. Tunggu aku. Okay. Tunggu aku, bah. Okay. Asbun nanti channel yang lalu. Hey! Kawah. Kau pasara. Oh, okay tu. Yang orang ping atau yang atau boleh turun. Lagi. Okay. Itu. Bah. Ah. Ada we need three people. Orang. Ah. Oh, aku tak. Jap. Step kau belakang aku. Kenapa? Aku step vanilla. Excuse me. Kau main kiri kanan sebelah ni. Sekali aku cuma sama kamu. Tunggu, kesian je ini. Kenapa kau nak pushin ya? Push. Tapi paksa aku kembali balik. Mungkin ikut dalam pintu ni. Dah mesti badan lah. Tapi the logic pintu tu. The logic pintu tu. Alah, aku tu mute dia tadi. Alah. Ini X ni apa? Dia demok. Bawah ni lah. Bawah? Oh, ada lagi. Kita peh. Tadi ada belum satu lah. Dua puting belum tu. Sudah. Dah pasal tadi yang ni demok. Nama offline yang tu yang X satu nama yang ni sudah yang number 4 sudah yang ni lagi. Okay. Push or jump. Aku jump. Atau untuk si Grace itu. Atau untuk si Grace. Oh. Okay. Nek. Apa? Ping. Sini ping. Oh. Next set berlaku. Lari. Si itu kan sudah arah tadi tu. Yes. Kiyo, dami. Hijau. Hijau. Hijau first. Ini dah ping dulu. Sudah tu. Kejap. Aku naik ke atas. Stop. Okay. Okay. Hijau, gugurkan. Satu hijau, gugurkan. Ping. Kau mesti ke sebelah. Okay. Satu ke sebelah, ping. Banyak tu hijau lah. Lah, aku nak mahu ni banyak tanggungjawapan ni. Ke belakang. Okay. Bangam tu. Hijau tu lah lagi kali. Yep. Nasib. Lah, aku nepes lah. Stop sana. Ada dinding. Okay, tu. Tapi nanti dapat naik. Grey tulak sikit. Ya, ia macam tangga ni. Ia macam tangga. Grey tulak sikit. Grey. Ini push. Okay. Ia macam tangga ni. Walaupun kamu tulak ke dinding ni, okay ni. Oh. Yeah. Ni green di atas. Green jump. Jaya. Okay. Atas kau ni. Kenapa aku pasal kau di sana? Kawah. Mbak. Yeah. Okay. Cute, Jay. Pick satu kena sama aku. W-ing. Jangan W-ing, ya. W-ing. I have to go by one, I have work. Pukul berapa kan? One. Ini buru-buru 12, ile. One, hello? Bro. One. Can we jump, like, seorang? Baik, kameranya bergerak nih, guys. Nada menunggu nih. Aku mikir. Apa tadi susunannya? Grey, purple, pink, green, right? I think so. Grey, purple, pink, green. Let's go jump. Grey, purple, pink, green. Grey, purple. Does that count? I don't know if I'm counting it. Pink. Laju pink.
Gray, purple. Pink atas. Ya. Yeah. Nah, gray saya tulak. Gray saya tulak. Gray, gray. Gray tulak. Gray. Gray. Green. Lompat. I can't. Okay. I don't know if you guys can push that. What do you mean by okay? What do you mean by okay? As long as I'm okay, I'm okay. Listen. Aku suka jadi sponsor di sana. Bikin jadi suara gitu. Ping. Kaya ambil banai, jangan jaga. Up! Up. Bah. Okay. Nah, jangan push mo. Buka naik. Bye. So, jangan push semua, okay. Bye. It's okay, we know. We know. Jump. Jump. Okay, jaga tu push ah. Jaga tu push while kamu jumping. Great. Pink, push back. Green, push back. Dapat. Ah. Lambat. Tu. Sorry kamu. Noris. Ayo. This is your weakness. This is your weakness stage. Ada orang di kepala. Mati nih, nah. Lu punya barba itu tuh, ah. Siapa? Warna pink itu. Ya, aku rilek ini, aku rilek. Oke. Siapa tuh? Kita mesti staking. Bah. Oke, ya, bas. Oke. Okay, just go. Okay. Kedap. Gre. Lari. Tahan ni. Okay. Jaga. I think should stop right now. Stop. Yeah. Okay, lari. Jaga tu push. Laju. Guys, aku nak tahu buka. Okay. Yeah. Wait. Time. Where are we? It's just a camera. Okay. It's just a camera. I'll be right back, guys. Be right back. Abis satu butuh air wehku. Wah, banyak sudah diminumnya tuh Bandar. Oh, berapa lama tadi akan disuruh hydrate? Bandar minum, hydration is key. Pick a part. Jet, mana nih Jet? Apa? 2 hours, ah. Ya tak, aku nak pasal ni. I think aku nak buat kerja kalau asal. So, cuma nak buat. Oh ya, lang-alang Johan lepas tahan. Just kena, ya. Yeah. Besok aku buat. Alang-alang. Ancap. But what game are you playing next? Stardew Valley. Bah, kamu kalau mau play tak? Nemo eh. Aku lihat kamu sejak. Nemo. Astah. Cuma. Pasal aku kan macam mau masak skrip sebelum ku. You have work tak tonight? Aku dua PT berde dua PTW. Wah, dan. Okay. So esok aku nak kerja. Yay. Chotai. Awa. Ilu. I'm ready. Okay, let's go. Sudah? Yep. Let's go. Let's go. Oh, what do we do now? Green? Masih green. Wait.
tak ya, dapat aku tak ya. Tidak dapat. We can only push ni, macam lompat-lompat ke atas kepalanya. Come on now, let's go green. Come on, green. Let's go there, green. Come on here. Let's go, green. We believe in you, green. We believe in you, green. Power. Yeah, let's go, green. Together we can do this. Green, let's go. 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 Let's Krik nan. Bapa sana tuan gagal apa? Krik nan. Ni tu lagi maju ke berjalan dah berapa? Eh, jen bau ni ya. Okay, aku kembali. Sorry. Bas dia hijau. Mak kau hijau. Excuse me? What did you say? Jalan aja. Apa kau cakap dengan mak kau? Masa kau kena? Ha? Dah juga peking kat masa ni. Sini. Kau lah. Kau lah. Siapa dia tinggi? Aku kau kak. Exactly. Let's go. Apa cerita banyak? Ha? Nakadengaran Asma sorong. Nakadengaran? Balaj. Mati nih, gugur itu orang ala. Oh, gugur. Gugur nih, gugur. Oh, sudah aku tahu. Coba aku menyambut. Hai, Al. Hai. Sejauh ya. Sini, Wak. Wek. Lambat dah ke motor. Tinggi-tinggi Gunung Kinabalu. Dah dapat stack. Batu dua. Naik atas kepala aku. Aku dapat jual bawa kamu tu kan. Bawa bersama jalan. Maju. Si pingan ni belum cat bah. Melompat. Nah, bah. Mana dapat melompat sama stack? Bah, 1, 2, 3. Nah. Nah, itu bisa. Bucak. Tak. Bapak kau tu awal. Baru 1 minit ke berapa minit semua mati. Babi dia tu kayak naik ya. Bukan lompat. Lompat. Bah. Kamu ah. El, nak mau naik? Mau eh. Kejap. Bah. Itu safety joke tu. Ba. Okay. Ba. 1, 2, 3. Trik. Yes, ping. Sudah sempat di ujung-ujung tadi. 1, 2, 3. Jangan juga. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kena tahu kesabaran kau ni. Hehehehe. Aku dijak ya. Boleh. Peng naik kepala aku dulu. Tunggu. 1, 2, 3. Okay, aku rasa stek masanya kamu seorang berjalan. Mengapa ni? Dia dapat melompat. Di bawah dia dapat melompat. Terus stek mesti laju yang di atas melompat. Ba, sedia di atas melompat. 3, 2, 1. Go. Kepel tadi ya, aku bakal sekali. Ba. Serang atas sama aku, ba aku. 1, 2, 3, go. Nah, seorang mesti tinggal. Ba, kunci ku ni lama sudah ada ni. Gugur. Serang naik atas ku, naik ku. Sini kah ku? Ba. Okay, 1, 2, 3, ping laju-laju ah. Okay, nice. Gila, baru obstacle 2, mati. Dua? Kenapa dua? Last. Baru obstacle kedua juga dia. Ping dapat kau kerapan sikit, takut ku. Orang dah sampat ni. 1, 2, 3. This is hard. This is hard, pasal jauh. Jauh kerapan sikit, jauh. Yep.
Di sini ya? Ah, nah sini nah, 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 ngam ya. One, one, two, three. Ih, doang. Ya, apa? Ngam. One, two, three, go. Ngam. Nice. Galak. Tawah, galak. Kocok mama aku hijau tadi eh. Berdendam. Oh, hijaunya berdendam. Dendam nih, cuma nih. Dendam cuma nih kalau tadi jumpa ada paket apa paket. Paket. Packing poli tadi. Iya, klasik. Jauh-jauh jual biar poli. Kau mau poli menong sompeng kah poli? Don't push. Cepat. Don't push ya, iya push. Ayo, bos. Mana nih? Kau benar ha? Kau mau lagi sil lagi jika dompet. Aku kata tuan. Kau jauh semua. Jauh. Kenapa? Kau ah. Tadinya coklat itu kau pernah baca kan? Kau berapa tahun sekolah sekolah? Ah, aku pernah baca. Dia cakap don't push, do not push the button, okay? The button is red, you do not push on it, okay? Faham ke tidak? Faham? Jom sebelah. Kamu nak buat apa tu? Warna purple ha? Ini kau sendiri. Si Grey, si Grey ngasuh aku. Grey ngasuh. Tidak, tidak. Jangan. Ya bu. Dia cakap. Do not push, okay? Do not push. Okay. What it meant is that do not push the button. The button is red. The button is red, okay? Do not get near to it. You just jump over it. Jump over, not jump below, not jump across. Okay, apa? Terus jump across kan? Yes. Okay, next. Let's go. Okay, teacher, we go. Siapa punca ni? Istilah aku sebenarnya jadi punca tu tak? Nah, bagilah aku space. Aduh. Ini mesti di jurung-jurung ni. Okay, pak. Sekejap. Bah. Hehehe. Yee! Loh, close tu! Sabar. Singgirnya button. Sakir apa button itu. Eh siapa deh? Lompat. Lompat. You can. You can jump. Kau terus jump. Mati ni. Cakap. Ba. Lepeng, ba kau dah lepeng. Aku ni pun confident. Okay. Ya ampun. Nah, disagirnya. Tersagir. Ya deh. Wah, barat rupanya. Okay, sorry. Nampak tu button masa tu. Di spam yang mana gerak. Siapa di kepala aku ni? Firework. Papal. Wah. Dah sengaja. Ada pilihannya. Sakit. Ba, jalan. Nah. Si pengen ni macam aku. Mana ada? Serang sadang kau di kepala kuat baban kau. Nah, awas kau. Aku ni ada kepala kau buat kozan tak. Awas kalau kau takkan. Kalau kau takkan, awas kau. Bah, jalan. Wah, jaga. Pressure. Bah. Siapa dulu? Bah, jalan. Masuk nyamuk ah bilik kau. Bah, next. Terus. Nggak apa-apa. Kau next ya. Bah, kau dulu lah. Bah, jalan.
Balik. Lah aku dah mawal, aku dah mawal. Oh. Tipping. Tang. Ting ting tang. Lagi belum siap level hari lagi atau kita ni tidur ah. Gile. Ya nah, Allah. Awal, sorry. Okay, you know what? Aku dulu lah. Nah, go. Go up ni. Go. Ingat siam perut ya. Bah. Ya. Nah, sebisa. Best. Kau dulu net sebelum si budget go to the second one. Then kenapa ni? Gua ini. Garuk kepala dulu lah. Okay, ini dapat ni. Don't think about it, you know, just jump. Okay. Nande? Okay, maybe think about it. maybe use the blender a bit. maybe for you don't think, but for me it's thinking. Last? No, last chance. Bah, siapa? Aku. Ya. Gugur minuman. Oh my god, okay. I wonder how yesterday you told me about blue sky. You know that I just another lemon tree. So far I don't think about it, okay? I just don't. So far berapa murid gimana? In terms of teamwork, I like it. Okay, bye. I just want to see the other side, guy. Please. I just want to see the other side. We can see the keys already. Kamu lihat aku bahang tu, nebas ku bayar kan? Ada keys kan tadi? Ada. Aku dah nampak pulang tadi. Kamu tu kena melihat kunci ya. Itu kau tak ada usulnya. Ya bujur lah. Ini lagi kutak sudah. Aku rasa aku naik atas kepala mu. Okay. Soal jadi aku sudah tekram ni. My. Asma, kita tak bos mau esok pagi ini pergi kerja. Anak aku kerja. Nah, bertindak. Aku kan belum pergi sudah. Kamu pakai controller kan mati sakit dari. Tidak, keyboard. Keyboard. Kamu jariku lelah sudah. Serius, I cannot. Mama. Let's do discussions. Okay. Pep talk. Kena mention ni ada, body. Body system. Body system. Aku nak mau dengan hijau. So, artinya yang handal mesti di belakang. Masalah mana? Aku di belakang. Huh? Bah. Aku nak mau yang mama hijau ah. Bah. Yang mau hijau, mari. Bah, nek. Bah. Nek, let's go. You can't jump though. Go. Ah. Balik. Ping. Ping. Aku kan. Ah, okay. Bah. Oops, sorry. Oh. Sorry. Body system seems to work. Okay. That was that one time. Jet.
atas sebelah kok. Kenapa lagi nak ada body system ni? Drone 2 aku tu anda. Drone 2. Anda ada body system. Balari lah. Ini kuping. Apa nak coba di gue ni? Gimana tinggal kita pasti. Bagus. Ya, ya. Nombor sekut. Okay. Okay, buddy. Buddy, okay? Okay, buddy. Okay, okay. I think Jit kali patut. Nah, Jit dulu patut buat. Yo, kenapa aku takut. Aku takut. Bah, bah, kita aku ngajak. Aku dengar aku bercakap tripping. Kau jangan kalau salah. Baba, bagi aku space. Aku kan ini warm up. Aku ni beli warm up. Excuse me. Okay, okay. Ah, awak bagus ni, buddy. Okay, okay, okay. Jangan connect kepala aku. Jap, jap. Aku tolong. Bah, gre. Ni. Ping kok sana ya, ping. Tapi siapa tolong sana? Si Jet sekarang. Wah. Lah, ana pijak. It's okay, it's okay, it's okay. Jet lompat. Pel sini ah. It's okay. It's okay, Jet. Jet lompat, jumpa, lompat. You can do it. Okay, okay. Dadah. Apa? Ini jadi. Ya hampir banar batu nafsu ya. Ya. Great, great. Balu lompat. El lompat aku lah, no? No. Ana pusing. No, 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 no. Itu apa pula? Bahasa L turun, dah L turun. Bagus. Yeah. Pink kesana sikit. Wait, we need. Okay, okay. I have to luncak arah Zemi. Kenapa? Okay, okay. Sini, sini, Zemi. Zemi, sini, sini. Kan kau jahat tu, Jan. Sekarang kau siapa nyemua aku? Okay, oh. Oh, okay, okay. Ah. Go there. Okay, bah. Kanan siapa naik? Pink, naik. Pink, pelaku. Pink, naik. Apa kunci? Luncak, luncak, luncak. Ambil. Kanan sikit. Wait, udah. Okay. Okay, gulak ping. Okay, stay. Oh, okay. Zemi, kira aku, okay. Kau kata saya. Kau perlu LL, apa yang orang kau? Orang kau. Sikit. Ini lagi saya minta. Saya jadi masa gimana? Mungkin dia Zemi, okay. Galak yo, dah lama. Budget kau naik atas kau. Ha, ha, bah. Okay. L, think about it. L, think about it carefully. L, tadi ujung-ujung sorry L. Aku buat tidur L. Finally, we can sleep. Yay! Good job. Habis sudah. Habis sudah, abah. Nanti main. Aku sudah. Yeah, habis sudah. Another one. Ada lagi? Ada lagi. Ada lagi. Tapi tadi kan main lagi, ada lagi. Aku cannot ni. Bah. Nanti dah. Pasal tinggal Alicia lagi ya. Kamu stream. Kau boleh ada update nanti. I'ma do stream ending. Ah, what? I thought you're gonna play again. Main apa? Main apa? Kau main game mulai? Belum apa? Ya, kena pasal. Kena pasal. Untuk kami melihat. Untuk tidur lah. Entertain us, Wael. Mana bukan ni? Untuk tidur lah, El. Nanti aku dapat tidur. Thank you, guys. Thank you. Nadia, thank you, thank you. Kalau aku tidur, kalau aku kerja, apa aku lihat? True, benar juta. Benar juta. Aku dah payah tidur lah. Aku esok taruh saja ke kelas lah. Lepas sampai semuanya. Ani relationship ni just biasa-biasa kah? Tidak, ani business. Oh, okay. I see. Business. Business. Baik. Tidur tak? Thank you guys. Thank you for the game. Apa esok? Esok dapat nih si Jet. Esok aku nak. Dapat. So it's what? Tuesday, Joe. I thought Tuesday you can. Wednesday until Tuesday. Oh. Wednesday start you? Yep. Okay. Are we gonna download Devour too? Nah, kamu mau main? Aku download balik. Yeah, aku pun. Am I feeling Devour? Are you? Am I feeling? Bah. Well, guys. Maybe bye-bye. For like one round of Devour. Mbak aku install lah, sekejap lah. Alright, thank you. And take care. Mbak Elko and stream sejak lah. Pasal tu aku akan ceritakan pasal hari ni.
Bah, I'm ending the stream. Thank you guys. Thank you very much. It was fun. Really appreciate you guys stopping by and thank you for the follow. See ya guys. See you next time. I think I'm gonna stream again around this week too. Right. Bye bye. Good night and sleep well. See ya. Peace.